Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengagungkan perkara hutang, terutama di awal-awal syariat Islam. Beliau mengagungkan perkara hutang. Di antaranya hadis berikut, perhatikan. Di antaranya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di awal-awal syariat Islam beliau tidak mau mensalati jenazah yang mempunyai tanggungan hutang. Mari kita baca hadisnya. Hadis riwayat Bukhari dari Salamah bin Al-Aqwa radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi janazah liyusalli 'alaiha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datangkan seorang jenazah kemudian agar disolati oleh beliau. Lalu senantiasa setiap didatangkan jenazah beliau, pertanyaan pertama beliau bertanya, hal 'alaihi dain? Apakah jenazah ini punya hutang? Qalu la. Fasalla. Qalu la fasalla 'alaihi. Lalu para sahabat mengatakan, tidak wahai Rasulullah. Maka beliau pun mensolati jenazah tersebut. Jadi pertanyaan pertama tentang hutang. Punya hutang gak jenazah ini? Kalau dikatakan tidak punya hutang, maka beliau mensolati jenazahnya. Dan solat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap seorang jenazah, ini perkara agung. Berarti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendoakan jenazah tersebut. Dan doa Rasul sallallahu alaihi wasallam jangan diremehkan. Sangat kabul di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian ثم أتي بجنازة أخرى. Lalu beliau didatangkan jenazah yang lain. Sama, beliau bertanya, hal alaihi min dain? Apakah jenazah ini punya hutang? Qalu na'am. Iya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam di awal syariat ini? Beliau mengatakan, sallu ala sahibikum. Salati jenazah kalian. Saya enggak mau salat. Lihat. Beratnya perkara dan agungnya perkara hutang di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di awal-awal syariat beliau tidak mau mensolati jenazah yang mempunyai hutang. Dan beliau tidak bertanya apakah punya harta untuk dibayar, apakah ada ahli waris yang mau membayar. Tidak ada pertanyaan itu di awal-awal syariat. Yang penting kalau mati ninggal hutang, maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallu ala sahibi, salati jenazah kalian.